Kecil hati. Dan satu lagi, jangan cakap dekat tuan rumah, alah seringgit je, dalam kereta nanti baru buka. Jika mahu masuk rumah tetamu, sila beri salam. Bila beraya kat rumah orang, bila nak balik tu, jangan minta-minta duit raya, nanti orang tu kecil hati. Nanti tak boleh. Ada ketika nyambut hari raya, jangan makan bersimpah. Lepas makanan kemas, masuk dalam rumah, ketuk pintu, ketuk bagi salam, masuk kaki, gulung kaki kanan. Selamat hari raya, hati-hati berjalan raya. Selamat hari raya Aidilfitri. Maaf saya, maaf saya dah batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Saya nak ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Semoga awak semua murah rezeki. Hai atuk-atuk mak, nak awak ada tujuh. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Saya ingin mengucapkan
Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Fatin, jangan mencun tau. Saya mewakili Ahli Pakar IBS ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Fatin. Semoga Aidilfitri kali ini membawa sinar kebahagiaan dan terus membawa kebaikan. Assalamualaikum. Kami daripada Aidilfitri.